Bagi al-Quran Al-Karim, Nya Tehniatul Mudiir dan Muda Rasim, iaitu, "Anahu lola al-Fadl wal-Jhud, al, wal al mudaris, Jadi, tuan chef sebenarnya nak kepada yang diraihkan pada petang ni ada dua orang pelajar. Sebenarnya kata Syekh ucapan tahniah ataupun penghargaan kepada pelajarnya hakikatnya dia akan kembali kepada guru-guru. Kita mengucapkan tahniah kepada mereka yang berjaya ni, sebenarnya penghargaan itu dia akan kembali kepada guru-guru yang mengajar mereka. Kerana kalau tak kerana guru-guru ni mereka tak akan dapat apa yang mereka ada sekarang ini. Wassalamu talib walad Ahmad bi ikmalihim hafzul Quran al-Karim. Kedalika نقول لجميع الطلاب الحاضرين وأنتم كذلك ستلحقون بهم إن شاء الله في خير ولطف عافية فأهم شيء الاستمرار والهمة وبالاستمرار والهمة تصل يقول كل من سار على الدرب وصل إذا استمريت سوف تصل إلى ما وصل إليه من قبلك samping Yang diraihkan pada hari ini Tuan Sim juga ingin uh, Menyarankan ataupun ingin uh, Mengajak kepada yang baki yang lain lagi lah uh, Di sini untuk masing-masing uh, Terus berusaha semampu mungkin bersungguh-sungguh supaya dapat mencapai apa yang kita cita-citakan selama ini kerana kita sekarang ini sudah berada di jalannya ha, so tinggal tunggu nak sampai kepada penghujungnya saja lagi kerana itulah dikatakan siapa-siapa yang berjalan di atas jalan maka dia akan sampai kepada penghujung jalan jadi kita ni memang dah kalau nak Quran inilah jalan ni kita sudah berada di atas jalan ni maka tinggal lagi kita nak sampai di garisan penamatnya sahaja وفي الحقيقة حفظ القرآن الكريم وأخذ الشهادة عليه هو بداية الطريق بداية أنك عشت مع القرآن ولكن الحقيقة أن تستمر معه إلى أن تلقى الله سبحانه وتعالى فتستمر مع القرآن الكريم تعليما وتعلما وتستمر كذلك مع القرآن الكريم قارئا له في ليلك ونهارك وخاصة بان تجعل لك وردا في القران الكريم تواظب عليه في الصلاه تقرا كل يوم ما تيسر في صلاه الضحى في صلاه الوتر في صلاه الليل فان المواظبه على قراءته في الصلاه سبب في ثبات القران في قلب الانسان Jadi kata Tuan Syekh, sebenarnya kita yang menghafal, kita yang telah selesaikan hafazan Al-Quran Ataupun kita yang telah selesaikan proses syahadah Ini sebenarnya, ini barulah permulaan di dalam proses kita bersama dengan Al-Quran Permulaan hidup kita dengan Al-Quran sebenarnya baru saja bermula Bukanlah bermakna bila mana telah selesai khatam Al-Quran Bila mana telah selesai proses syahadah Kita telah selesai Kehidupan kita dengan Al-Quran bukan sebegitu, tapi sebenarnya kehidupan kita baru saja kehidupan kita dengan Al-Quran baru saja hendak bermula Jadi sepatutnya selepas daripada proses ini itulah ha, dia perlu menjaga amalan Al-Qurannya sehinggalah dia bertemu dengan Allah Subhanahu taala Sibuk dengan Al-Qurannya, sibuk mengajar Al-Quran, sibuk belajar Al-Quran, sibuk membaca Al-Quran, sama ada pada pada waktu siang ataupun pada waktu malam dan dibacakan Al-Quran itu dijadikan wirid harian, dijadikan ha, bacaan harian. Dia. Tak boleh ditinggalkan bacaan Al-Quran. Itulah maknanya kita hidup dengan Al-Quran. Sehingga kata Tuhan Syekh sepatutnya kita yang hidup dengan Al-Quran kita jangan lupa untuk kita bawa apa yang kita hafal tu di dalam di dalam sebayang sebayang itu, dalam sebayang fardu ataupun dalam, sembahyang sebayang sunat. Kerana itulah kata Tuhan Syekh antara faktor ataupun cara yang paling ha, ampuh Untuk kita mengingatkan, ومن اهم شيء لكل مسلم ومسلمه بشكل عام ولحافظ القران الكريم بشكل خاص ان يتقي الله سبحانه وتعالى ويبتعد عن المعاصي التي تنسيه القران الكريم وتجعله ينسى ذلك فقد ورد في كتب التراجع وكتب العلماء أن رجلا قال فعلت معصية وعندما عملت تلك المعصية وجدت آثار المعصية بعد أربعين سنة المعصية وقعت الآن العقاب بعد أربعين سنة قال بعد أربعين سنة نسي القرآن الكريم بسبب أنه عمل خطأ لا يعرف أنه سيؤثر عليه فالطالب بقدر استطاع يبتعد حافظ القران الكريم وحافظ العلم على المعاصي قدر ما يستطيع نحن معصومين ولكن نبتعد واذا وقعنا في خطا نستغفر الله سبحانه وتعالى ونتوب وندم حتى يبقى القران الكريم في صدورنا Kemudian pesanan Tuhan Syekh kepada kita semua Pesanan ini sepatutnya diberikan kepada seluruh orang Islam secara umumnya Tetapi pada hari ini kita berikan kepada seluruh penghafal Al-Quran Secara khususnya bertakwalah kepada Allah Ta'ala Kita bertakwalah kepada Allah Ta'ala Berusaha sedaya upaya kita Untuk kita menjauhkan diri kita Daripada terlibat aa, dalam sebarang maksiat ataupun dosa Sehingga boleh menyebabkan dosa tadi Menyebabkan dosa tadi Akan menyebabkan kita lupa Apa yang kita hafalkan Kerana itulah sifat maksiat aa, Setiap maksiat yang kita lakukan aa, Dia akan memberi kesan kepada hafalan quran yang pernah kita hafal kerana disebutkan oleh para ulama di dalam kitab-kitab tarojim di dalam kitab-kitab biografi disebutkan ada satu orang lelaki yang menghafal al-Quran kemudian ha, katanya aku pernah melakukan satu kesalahan aku melakukan satu dosa maksiat kemudian aku dapati setelah lepas 40 tahun aku baru dapati kesan maksiat yang aku lakukan maksudnya dia buat maksiat hari ini bukan Allah balas bukan Allah hukum hari ini bukan lepas 40 tahun Baru dia dapat balasan apa balasan yang Allah taala timpakan kepada dia dia lupa apa ya yang abang kan disebabkan maksiat yang dia lakukan 40 tahun lalu dia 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 lupa apa nak Quran itulah kata Kata Tuan Syekh Kita lah kita sebagai penghafal Al-Quran Secara khususnya Kita mestilah sedaya upaya untuk bertakwa kepada Allah Melakukan segala kewajipan Dan meninggalkan segala apa yang Allah Ta'ala larang andai kata, kita, andai kata kita terjatuh Kita terjatuh melakukan dosa Kita terjatuh melakukan maksiat Maka kita beristighfar Meminta ampun kepada Allah Ta'ala Kita bertawabat supaya hafalan Quran kita tu Allah Ta'ala tak cabut Wa afil afil alaikum حفظك للقران الكريم دليل على ان الله بارك في والديك وان الله وضع البركه كذلك فيك فدليل على البركه في البيت وفي الاسره ففي حياه رسول الله صلى الله عليه وسلم ام انس بن مالك بعد ان توفي والده تزوجت على رجل غيره من صحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم وحملت من الزوج الثاني وعندما حملت مات الولد أصيب بالحمى وتوفي وهي أخفت ذلك على زوجها تغطي الولد وتجعله كأنه بخير وعافية عاد زوجها بعد صلاة العشاء من المسجد وعندما عاد من المسجد يسأل كيف الولد الولد الحمد لله في أحسن حال مع أن الولد قد مات وهي تغطي وتزينت وتعطرت وتجملت حتى جاء زوجها وعاشرها وعندما عاشرها بعد أن انتهى من المعاشرة أخبرته قالت له إذا كان شخص وضع عندك وديعة ثم أراد أن يأخذ الوديعة هل تردها له؟ قال نعم قالت فإن الله قد أخذ الولد قال يا عدوة نفسها تتزيني وتتجملي وتدعيني أعاشرك في هذه الليلة ولدي ميت ثم ذهب يشتكي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي عليه الصلاه والسلام بارك الله لكما في ليلتكما فكانت تلك الليله مباركه حملت هذه المراه بولد وهذا الولد كبر واخرج الله من صلبه عشره اولاد كلهم حفظوا القران الكريم